Baik, terima kasih Alish Ashraf di Negeri Sembilan Berkasi di Kompleks Serbaguna Gua Musang. Saya ketika ini bagi memberi maklumat kepada anda proses penjumlahan undi rasmi bagi ketiga-tiga don dalam jajahan Gua Musang. Ketiga-tiga don dalam jajahan Gua Musang melibatkan N43 Negeri, N44 Paloh dan N45 Galas. Jumlah keseluruhan peti undi yang patut sampai ketika ini adalah sebanyak 141 dan kami telah pun menerima peti undi dalam kira-kira 38 peti undi ketika ini. Dan ketika ini apa boleh saya kongsikan, keputusan tidak rasmi memihak kepada Barisan Nasional bagi ketiga-tiga don di N44 Paloh dan N43 Negeri serta N45 Galas. Jika segalanya selesai, kita anggarkan Pegawai Pengurus Pilihan Raya bagi ketiga-tiga don akan mengumumkan keputusan nanti. Kita terus ke Kuala Terengganu bersama Syazwani Samsul. Silakan.